8 subsektor pelancongan domestik dibenarkan namun mesti mematuhi semua prosedur operasi standard SOP yang ditetapkan Majlis Keselamatan Negara MKN dan Kementerian Kesihatan Malaysia KKM. Menteri Pelancongan Kesenian dan Kebudayaan MOTEC Datuk Sri Nancy Shukri berkata, bagi memastikan keselamatan orang ramai, pembukaan kembali sektor pelancongan domestik turut membabitkan beberapa perkara yang dilarang dan dibenarkan dengan syarat pematuhan kepada semua SOP. Menurutnya, aktiviti subsektor yang dibenarkan dengan SOP membabitkan pameran hasil seni budaya dan warisan di premis dan fasiliti awam kebudayaan, premis penginapan hotel, syarikat pengendali pelancongan serta pemanduan pemandu pelancong. Dia akan mendapat komen daripada mereka. So, the final SOPs will be from them. They are the ones who will be saying whether it's approved or not. But so far, activities, kebanyakan aktiviti yang kita sebut daripada ada 8 sektor telah dah diluluskan. Jadi, ini kebanyakannya yang terlibat, yang melibatkan diri dalam sektor perindustrian dan industri pelancongan. Jadi, puan-puan dan tuan-tuan, bagi ke-8 sektor, mungkin if you want to know, I just read it secara just by the topic of the sektor tersebut. Pertama ialah pameran hasil seni, budaya dan warisan di premis dan fasiliti awam kebudayaan. Kedua ialah premis penginapan hotel. Ketiga ialah syarikat pengendali pelancongan. Keempat, pemanduan pemandu pelancong. Kelima, operasi institut latihan pelancongan ILP. Keenam, program pengalaman homestay Malaysia. Ketujuh, aktiviti pelancongan pengembaraan dan aktiviti lasak ataupun SOP umum KPS telah luluskan. Dan kelapan, aktiviti selam scuba dan snorkeling ataupun SOP yang diumum oleh KPS yang telah diluluskan. Jadi, puan-puan dan tuan-tuan, bagi ke-8 subsektor yang dinyatakan ini, Kementerian telah pun menyediakan SOP yang terperinci dan khusus hasil proses konsultasi libat urus dan kerjasama dengan semua penggiat industri pelancongan dan kebudayaan.